Assalamualaikum. Hi everyone. I'm going to explain about topic 1, that is introduction to accounting. Alright. This is the content of the topic. Okay, first I'm going to explain about the definition of accounting, okay, followed by the difference between bookkeeping and accounting, okay, the accounting cycle and various types of business organization. Okay, next, okay. Accounting has always been known as the language of business. Okay, what is actually the definition of accounting? Alright, accounting can be defined as the art of classifying, recording, and summarizing transactions and business events in monetary terms and interpreting the results to interested parties to enable them to make decisions. So basically from the definition of accounting, we know that accounting actually involves 4 processes, that is classifying, that is mengklasifikasikan, okay, recording, merekodkan, okay, summarizing, meringkaskan, dan juga interpreting, iaitu menginterpretasikan. Okay, so dalam accounting, okay, business transaction, okay, boleh diklasifikasikan kepada beberapa kategori, seperti hasil, pembelian barang niaga, perbelanjaan operasi, aset, liability dan modal. Itu adalah the first process, classifying. Okay, and then the second process is recording. Okay, dalam perakaunan, okay, kita perlu merekod business transactions di dalam journal dan juga ledger accounts. Okay, and the third process is summarizing. Okay, so in accounting, kita akan membuat rumusan maklumat perakaunan dalam bentuk final accounts ataupun dalam bentuk penyata keuangan or financial statements. And the last process is interpreting. Okay, interpreting ni bermaksud menganalisis maklumat perakaunan untuk mendapatkan info-info yang boleh membantu pengguna-pengguna maklumat perakaunan untuk membuat keputusan. Okay, so that is about the definition of accounting. Next, kita lihat kepada the difference between bookkeeping and accounting. Alright, actually accounting involves 4 steps. Okay, so based on definition yang kita lihat tadi, accounting ni boleh dibahagikan kepada 4 langkah. The first one is classifying, the second one is recording, the third one is summarizing, and the fourth one is interpreting. So accounting involve 4 steps. Okay. However, bookkeeping only involve the first 3 steps of accounting. That is classifying, recording, and summarizing. Okay. So from this, we can conclude that accounting ni sebenarnya mempunyai skop yang lebih luas berbanding bookkeeping. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan bookkeeping ni? Bookkeeping ni bermaksud simpan kira. Okay. So accounting ni skop dia lebih luas berbanding dengan simpan kira, kerana accounting ni dia melibatkan interpreting, iaitu analisis maklumat perakaunan untuk mendapatkan info-info yang boleh membantu pengguna maklumat perakaunan untuk membuat keputusan. Okay. Alright, next, ini berkenaan dengan accounting cycle ataupun kitaran perakaunan. Okey, kitaran perakaunan ni dia melibatkan 5 step ataupun 5 langkah lah. Okey. So yang pertama sekali source documents. Okey. So dalam kitaran perakaunan, okey, pertama sekali kita perlu mengenal pasti transaction, business transaction from various source documents. Okay, source document ni bermaksud dokumen sumber. Okay, so kita perlu mengenal pasti transaction daripada various source document ataupun dokumen sumber seperti invoice, okay, purchase order,
bank statements, cash bill dan lain-lain. Okay, and then the second step is to record the transaction in the journal. Okay, so langkah yang kedua adalah merekod transaction di dalam journal. Okay, and then langkah yang ketiga ialah posting into ledgers ataupun kita perlu mengepost journal entry, okay, ke dalam ledger accounts. Okay, dan step yang seterusnya ialah menyediakan imbangan duga ataupun trial balance. Okay, and the last step is to prepare the financial statements atau menyediakan penyata keuangan. Okay, so this is about the accounting cycle. Okay, and for your information, okay, untuk kursus ini kita akan melalui kesemualah proses di dalam accounting cycle ni. Okay, daripada source document ke journal entry, posting to ledger, penyediaan trial balance dan sehinggalah kepada penyediaan penyata keuangan. Okay, next we're gonna look at the types of business organizations ataupun jenis-jenis organisasi perniagaan. Okay, jenis-jenis organisasi perniagaan ni terbahagi kepada 3. Ya. Yang pertama is the sole proprietorship. The second one is partnership. And the third one is limited company. Okay, sole proprietorship ni bermaksud pemilikan tunggal. Okay, perniagaan pemilikan tunggal. Okay, partnership bermaksud perkongsian. And limited company ni syarikat berhad. Okay, so kita akan lihat setiap jenis perniagaan ni satu persatu. Okay, so the first one, the first type of business organisation is sole proprietorship business. Okay, ataupun pemilikan tunggal. Okay, kita lihat what are the characteristic of a sole proprietorship business. Okay, so ciri-ciri perniagaan pemilikan tunggal yang pertama sekali dari segi registration atau pendaftaran. Okay, bisnes ini pemilikan tunggal perlu diregisterkan with the business registrar under the Business Registration Act 1957. Okay, so perniagaan ini perlu didaftarkan di pendaftar perniagaan, okay, di bawah Business Registration Act 1957. Okay, and then dari segi capital ataupun modal, okay, the capital of this business, okay, is contributed by the owner. Okay, so modal perniagaan ini disumbangkan oleh owner, dan owner ataupun pemilik perniagaan ini hanya terdiri daripada seorang owner ataupun seorang pemilik. Okay, and then in terms of management and control, so basically perniagaan jenis ini diuruskan dan dikawal oleh seorang pemilik lah. So owner itu sendiri yang akan menguruskan dan mengawal perniagaan. And then dari segi liability. Okay, dari segi liability, okay, sole proprietorship business mempunyai unlimited liability, okay, ataupun liability tak terhad. Okay, what is the meaning of unlimited liability? Okay, so unlimited liability, okay, implies that, okay, if the business fails, okay, and assets of the business are not enough to cover the liability, okay, the creditor can go after the personal assets of the owner to recover the liability. Alright, so dengan kata lain, okay, apabila perniagaan tu mengalami bankruptcy, jika bisnes tu mengalami bankruptcy dan aset perniagaan tu tak cukup untuk membayar hutang-hutang bank dan juga kreditor. Okay, kreditor ni bermaksud pemberi hutang. Okay, jika aset perniagaan tak cukup untuk membayar hutang-hutang bank dan hutang dengan pihak kreditor, pihak bank dan juga kreditor mempunyai hak untuk claim personal asset of the owner. So pihak bank
mempunyai hak untuk menuntut aset peribadi owner. Itu yang dimaksudkan dengan unlimited liability. Okay. And then another characteristic is in terms of profit or loss. Okay, for this type of business, the profits will belong to the owner, and any losses incurred will be borne by the owner as well. Okay, so segala untung dan juga rugi akan dimiliki oleh owner tu lah. Sekiranya untung, so untung tu akan pergi sepenuhnya kepada owner, dan kalau rugi, dan rugi itu akan ditanggung sepenuhnya oleh owner tersebut. Okay, next one is about the books and accounts. Okay, in terms of books and accounts ni, okay, sole proprietorship business, okay, has no legal obligation to keep the books and prepare the accounts. So dia tak wajib untuk menyediakan simpan kira dan juga menyediakan penyata keuangan. Walau bagaimanapun, okay, bisnes pemilikan tunggal ni tetaplah menyediakan simpan kira dan juga penyata kewangan untuk mengetahui untung perniagaan. So kalau tak menyediakan simpan kira ataupun menyediakan penyata kewangan, macam mana bisnes tu nak tahu dia untung ataupun rugi? So tak nak, owner akan tetap menyediakan account untuk perniagaan untuk menentukan sama ada bisnes itu mempunyai untung ataupun rugi. Okay, next we go to another type of business, that is partnership ataupun perkongsian. So kita lihat apakah ciri-ciri partnership business. Okay, the first one in terms of registration. Okay, dari segi pendaftaran, okay, this business is registered with the CCM or Companies Commission of Malaysia. Okay, dalam bahasa Melayunya Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Okay, so business perkongsian ni didaftarkan di bawah Business Registration Act 1957. Okay, ini adalah akta yang sama dengan pemilikan tunggal tadi. Okay, and then in terms of capital, dari segi modal, okay, the capital of this business is contributed by partners according to the agreement. Alright. Actually modal perniagaan ni disumbangkan oleh partners ataupun rakan-rakan kongsi. Okay, menurut ataupun bergantung kepada perjanjian yang telah dibuat sesama rakan kongsi. Okay. And then the third characteristic is in terms of ownership. Okay. Okay. Partnership business ni, okay, is owned by 2 to 20 partners. Ini untuk ordinary partnership business. Okay. Dia punya rakan kongsi ataupun owner bagi perniagaan perkongsian yang biasa adalah seramai 2 hingga 20 orang. 2 hingga 20 orang rakan kongsi. Tapi untuk professional partnership seperti legal firm, accounting firm dan sebagainya, okay, perniagaan ini boleh memiliki antara 2 to 50 partners. Okay, dia boleh ada up to 50 partners. Ya, itu untuk professional partnership lah, seperti audit firm, okay, and legal firm. Okay, and then in terms of management and control, okay, partnership business is managed and controlled by partners or by a board consists of partners. Okay, that means untuk partnership business ni, okay, rakan kongsi itu sendiri yang akan menguruskan perniagaan ataupun sebuah badan ataupun lembaga yang dilantik. Dan lembaga itu terdiri daripada rakan kongsi juga. So dia partnership business ni dia boleh diuruskan oleh semua rakan kongsi, ataupun jika rakan-rakan kongsi terlalu ramai, seperti professional partnership yang boleh ada sampai 50 orang ahli, kan? So rakan-rakan kongsi ni dia boleh melantik board of partners ataupun badan lembaga
orang kata badan pengurusan. Badan pengurusan yang terdiri daripada rakan kongsi untuk menguruskan perniagaan. Okay, and then in terms of liability, okay, untuk partnership, liability sama macam sole proprietorship business. Okay, for partnership business, it has unlimited liability. Okay, that means jika bisnes tu mengalami bankruptcy, okay, dan aset perniagaan ni tak cukup untuk bayar kepada pihak bank ataupun kepada creditors, iaitu pemberi hutang. Okay, pihak bank dan juga creditors, okay, boleh menuntut harta-harta peribadi partners. Okay, that is meant by unlimited liability. Maksudnya harta peribadi rakan kongsi ataupun partners boleh dituntut. The personal assets of the partners can be claimed by the banks or the creditors. Okay, jika berlaku bankrupt. Okay, and then dari segi profit or loss, okay, the profit or loss will be shared by partners according to the partnership agreement. Okay, so sebarang keuntungan ataupun kerugian akan dikongsikan sesama rakan kongsi, okay, bergantung kepada partnership agreement. Okay, alright. Sebagai contoh, kalau ada 2 orang partners, okay, profit sharing can be 50-50. Okay, dan sekiranya ada 3 orang partners, the profit sharing can be 30%, 30% and 40%, or 40%, 40% and 20%. Okay, so profit sharing ratio ni bergantung kepada perjanjian yang telah dibuat. Okay, and then dari segi penyediaan buku perakaunan, okay, for partnership business, there is no legal obligation to keep the books and to prepare the account. So ini sama macam sole proprietorship business. Okay, partnership business juga tak wajib untuk menyediakan accounting books. Okay, however, untuk menentukan sama ada bisnes tu untung ataupun rugi, okay, perniagaan ini masih perlu untuk menyediakan penyata keuangan lah, okay, untuk menentukan sama ada bisnes tu untung ataupun rugi. Alright. Okay, now we go to the last type of business organisation, that is limited companies, okay, ataupun syarikat berhad. Okay, so kita lihat what are the characteristics of the limited companies. Okay, first in terms of registration. Okay, in terms of registration, okay, the limited companies, okay, the limited company must be registered with the CCM, okay, or Companies Commission of Malaysia. Dalam bahasa Melayunya, Suruhanjaya Syarikat Malaysia, okay, under the Companies Act 1965. Okay, so basically untuk syarikat berhad ni, dia ada tertakluk kepada Companies Act 1965. Okay, and then in terms of capital, okay, dari segi modal, okay, the capital of the business is contributed by the shareholders ataupun kita panggil sebagai pemegang saham, okay, through purchase of share. Jadi pemegang-pemegang saham lah, okay, yang menyumbangkan modal ke dalam perniagaan syarikat. And then in terms of ownership, okay, okay, untuk private company, okay, private company ataupun company sendirian berhad, okay, private company ni biasanya at the end of the name of the company mesti ada perkataan sendirian berhad. Mesti ada perkataan sendirian berhad. So kalau syarikat tu adalah syarikat sendirian berhad, that means it is a private company. Okay, untuk private company, dia punya ahli ataupun owners dia ataupun shareholders dia mestilah di antara 2 hingga 50 orang shareholders. Okay, owner dia mesti antara 2 hingga 50 orang. Ya. Okay,
And then for public company ataupun syarikat berhad, okay, syarikat berhad ni di hujung nama perniagaan tu mesti ada perkataan berhad. Okay. So kalau perniagaan tu at the end of the name ada perkataan berhad, that means dia adalah public company. Alright. So for public company, dia perlu mempunyai minimum dua pemegang saham, okay, sama macam private company, and the maximum number of shareholders depends on the amount of authorized capital. Okay, the maximum bilangan shareholder ni bergantung kepada amount capital yang amount modal yang dibenarkan, okay, oleh Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Okay, kalau semakin banyak modal yang dibenarkan, maka semakin ramailah pemegang saham bagi sesebuah syarikat. Okay, so owner bagi limited company, okay, dikenali sebagai shareholders ataupun pemegang saham. Okay. And then dari segi management and control, okay, siapa yang menguruskan limited company? Okay, basically limited companies, okay, are managed and controlled by a board of directors. Okay, so board of directors ni dipanggil juga sebagai lembaga pengarah. Okay, so lembaga pengarah or board of directors of limited company ni dilantik oleh shareholders. Okay, dilantik oleh pemegang saham. Okay, and then dari segi liability, okay, dari segi liability, okay, limited companies dia tak sama macam perniagaan tunggal dan juga perkongsian. Liability for limited companies adalah limited. That's why nama company pun berhad. Nama limited companies tu mesti ada perkataan berhad. So that means company tu adalah company itu mempunyai limited liability. Okay. So apa yang dimaksudkan dengan limited liability? Okay. Limited liability ni bermaksud, okay, sekiranya company itu mengalami bankruptcy, okay, dan aset-aset company, okay, tak cukup untuk membayar hutang-hutang syarikat. So pihak bank ataupun kreditor tidak boleh menuntut aset peribadi shareholders. Okay, bank ataupun kreditor tak boleh menuntut aset peribadi shareholders. Okay, mereka hanya boleh menuntut setakat amount modal yang dilaburkan oleh shareholders sahaja. So aset-aset peribadi seperti tanah, rumah, okay, cash, okay, yang dimiliki oleh shareholders tidak boleh dituntut oleh pihak bank ataupun pihak kreditor. Okay, so itulah advantage bagi limited company. Pemegang saham ataupun shareholders bagi limited company mempunyai limited liability. Okay, and then dari segi profit or loss, okay, sekiranya company itu, okay, mempunyai untung, okay, so untung itu akan diagihkan among the shareholders dalam bentuk dividen. Okay, so keuntungan perniagaan itu akan diagihkan kepada shareholders dalam bentuk dividen. Tapi sekiranya company itu rugi, so pemegang saham tu tak dapatlah untuk dibayar dividen. Okay, and then in terms of books and accounts, okay, for limited companies, okay, they must keep proper books of accounts and send the accounts to the CCM. Okay, it is a compulsory for limited companies to prepare books of accounts, and they must send the accounts to the Companies Commission of Malaysia. Okay, so untuk limited company wajib untuk mereka menyediakan buku-buku perakaunan. Okay, so itu saja untuk topik ini. Okay, thank you very much. Assalamualaikum.